Kempen e-waste yang ditetapkan pada Sabtu terakhir setiap bulan bertujuan meningkatkan kesedaran awam mengenai pembudayaan kitar semula barangan elektronik. Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar Norlin Jaafar menyifatkan amalan sistem itu berupaya memberi impak positif kepada ekosistem kehidupan masyarakat selain melestarikan alam sekitar. Sebenarnya e-waste adalah merupakan buangan elektrik dan elektronik yang sekiranya tidak dilupuskan dengan baik akan memberi risiko kepada kesihatan dan juga alam sekitar. Sebab dalam e-waste itu mengandungi logam berat seperti kadmium, plumbum yang boleh memberi risiko kepada kesihatan yang saya sebutkan tadi. Jelasnya, enam jenis e-waste utama dikategorikan sebagai item kawalan melibatkan televisyen, peti sejuk, pendingin hawa, mesin basuh, komputer peribadi dan telefon bimbit. Terdapat 121 pusat pengumpulan e-waste dan kemudahan pemulihan kembali serta maklumat perkhidmatan yang ditawarkan boleh dicapai melalui laman sesawang rasmi Jabatan Alam Sekitar.